kelab protes barang naik ataupun ringkasnya kelab protes BN, pertama kita membantah pengumuman yang dibuat oleh syarikat telco untuk mengenakan apa nama cukai perkhidmatan ke atas pemegang kad prabayar sebanyak 6%. Suatu tindakan yang sangat membebankan, menambahkan beban, menambahkan beban yang telah sedia ada kepada masyarakat kita, khususnya kepada pemegang-pemegang kad prabayar ini. Dan saya tidak nampak di manakah asas yang kukuh untuk syarikat ini mengenakan apa nama cukai itu dipindahkan kepada pemegang, sedangkan selama ini mereka menyerapkan dalam apa nama tanggungjawab yang mereka pikul untuk mereka membayar kepada pihak kerajaan. Sebab cukai itu ialah cukai untuk dibayar kepada kerajaan yang dikenakan oleh pihak kerajaan. Jadi dikatakan bahawa mereka mengalami masalah kurang pendapatan, kemerosotan, semuanya tidak mempunyai alasan yang kukuh. Kerana umpamanya bila kad itu sudah habis tempoh, sedangkan masih belum apa nama habis dia punya kredit dan sebagainya, tak sempat untuk kita memperbaharui mengikut tempoh yang ditetapkan, maka dia akan dirampas. Sudah tentu ini memberikan keuntungan yang besar kepada syarikat itu sendiri. Jadi sebab itu kita minta bahawa syarikat telco ini untuk tidak mengenakan cukai ini ke atas pemegang kad ini, sebab jika dikenakan, dia sudah tentu membabitkan antara 9 ke 13 juta pemegang kad. Sebab kad yang ada dalam negara kita ini lebih kurang 27 juta kad daripada pelbagai syarikat. Maknanya lebih daripada 70% pengguna talian ini menggunakan kad prabayar, bukan menggunakan talian ni. Jadi sebab itu bagi saya bahawa dia membebankan, menambahkan beban kepada 9 ke 13 juta rakyat. Dan saya ingin mengatakan bahawa kerajaan tidak boleh bersandiwara dalam hal ini untuk menyalahkan syarikat telco, sebab kerajaan sendiri menjadi penyumbang yang besar kepada syarikat telco untuk mengenakan dan memindah kekal ini kepada rakyat. Pertama sekali kerana cukai itu diambil oleh kerajaan. Yang keduanya ialah kalau dulu syarikat ini menyerapkan dalam tanggungjawab mereka, tetapi kesan daripada kerajaan menaikkan pelbagai tarif, umpama tarif elektrik, harga mengurangkan subsidi minyak menyebabkan harga minyak naik dan sebagainya, maka kos sara hidup rakyat itu meningkat. Bila kos sara hidup rakyat meningkat, bermakna bahawa kos operasi kepada syarikat-syarikat perniagaan juga meningkat. Maka di sinilah syarikat telco ini nak pindahkan cukai itu kepada rakyat. Jadi sebab itu bagi saya bahawa kerajaan merupakan dalang utama yang menyebabkan syarikat telco ini menaikkan dan mengenakan cukai ini. Sebab itu saya memberikan amaran tempoh sehingga hari Rabu ini supaya kerajaan buat sesuatu, melakukan sesuatu untuk pastikan bahawa tidak berlaku kenaikan, tidak berlaku pengenaan cukai itu kepada pemegang kad prabayar. Sama ada kerajaan sini yang akan menanggungkan, maknanya kerajaan tidak akan mengambil cukai itu daripada syarikat telco, itu terpulang pada kerajaan kerana sudah cukup rakyat terbeban dengan berbagai-bagai kesan daripada tindakan-tindakan yang tidak bijak yang dilakukan oleh kerajaan Barisan Nasional. Dan saya lihat bahawa kerajaan Barisan Nasional sangat kurang akal mereka dalam nak mencari sumber pendapatan, hanya mengharapkan daripada memeras ke atas kehidupan rakyat khususnya pemegang kad prabayar. Ya, saya memberikan tempoh itu sehingga hari Rabu ini. Jika sehingga hari Rabu ini kerajaan tidak buat sesuatu yang menyebabkan hari Rabu itu sudah sampai kepada tempoh pengenaan cukai itu akan dilaksanakan, maka kelab protes BN
akan menggerakkan seluruh negara menghimpunkan 1 juta pemegang kad prabayar. 1 juta daripada 9 ke 13 juta pemegang kad prabayar ini untuk dihimpunkan sebagai satu simbolik untuk tunjukkan kepada kerajaan, kepada syarikat telco bahawa semua mereka ini bersatu bersama untuk menentang dan menolak pengenaan cukai ini. Menghimpunkan 1 juta orang itu bukan setempat, tetapi kita pergi ke seluruh negara, bermakna bahawa satu kelompok kita akan campur 10,000, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000. Maka itulah saya dimaksudkan bahawa himpunan 1 juta rakyat Malaysia, khususnya pemegang kad prabayar, bagi membantah tindakan pihak kerajaan yang menjadi dalang kepada kenaikan tersebut. Bukan kenaikan tersebut, dalang kepada pengenaan cukai itu.